Kanon tidak ada dalam dewan. Baik, saya jemput uh, Tuan Jamaluddin bin Yahya Pasir Salak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tan Sri yang dipertua. Inilah antara kisah YB setiap hari bekerja sampai berpeluh. Semua tanya pasal subsidi soalan Pasir Salak nombor sepuluh. Sila kan yang menteri. Ya, terima kasih. So cuma soalan ni tidak kaitan dengan subsidi ya. Ha. Okay, tuan yang dipertua, Kementerian Belatangan dan Komoditi KPK sentiasa komited memperkuku daya saing sektor belatangan melalui penerapan teknologi moden selaras dengan agenda pendigitalan negara. Antara inisiatif utama yang sedang dilaksanakan ialah memperluas penggunaan Digital Agriculture Technology, AgTech, termasuk integrasi Internet of Things, IoT dan Artificial Intelligence, AI. Dalam operasi ladang, pendekatan ini membolehkan pemantauan tanaman, tanah dan cuaca dilakukan secara masa nyata (real time). Seterusnya meningkatkan keberkesanan pengurusan sumber melalui aplikasi IoT. penderia pintar sensor dipasang di ladang bagi mengesan tahap kelembapan tanah, status nu nutrien serta keadaan bersekitaran secara automatik. Data ini kemudiannya dianalisis menggunakan teknolo teknologi AI bagi menghasilkan ramalan yang lebih tepat sekaligus mempandu berkebun dan pengurus ladang membuat keputusan berasaskan data dengan izin data-driven decision-making. Usaha ini mampu meningkatkan produktiviti hasil, mengurangkan pembaziran input pertanian serta menurunkan kos operasi dalam jangka masa panjang. Selain itu, Kementerian juga menggalakkan kolaborasi strategik bersama institusi pengajian tinggi syarikat teknologi tempatan dan antarabangsa untuk membangunkan platform pintar berasaskan EdTech. Melalui kerjasama ini, penggunaan drone bagi pemetaan ladang, sistem otomasi untuk tu tuayan serta penggunaan analitik data besar, big data analytics akan diberkasa akan diperkasa bagi memastikan sektor pelatangan mampu bersaing di peringkat global. Pendekatan ini bukan sahaja memberi manfaat kepada syarikat pelatangan bers, uh, berskala besar, tapi juga bakal memperkasakan pekerja kecil melalui akses kepada teknologi yang lebih inklusif. Skala inisiatif ini adalah selaras dengan halat tuju Tasar Agri Komoditi Negara 2030, TAKN 2030 yang menekankan pemodenan dan pendigitalan sektor agri komoditi untuk menjamin kelestarian, keterjaminan makanan, dan kesejahteraan rakyat. Dengan pelaksanaan berfasah dan terancang, KPK yakin bahawa transformasi digital ini akan memperkukuh daya tahan sektor belatangan, mengurangkan kebergantungan kepada tenaga buruh asing serta meningkatkan sumbangan sektor agrikomoditi kepada ekonomi negara. Sekian terima kasih. Baik, saya jemput Pasir Salak. Uh, terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri yang memberikan jawapan yang sangat baik soalan tambahan pasti salah yang berhormat Timbalan Menteri memandangkan terdapat cabaran dari segi kos permulaan dan kurangnya kemahiran dalam dalam kalangan pekebun kecil apakah strategi spesifik yang dilaksanakan oleh kementerian untuk menyediakan bantuan keuangan insentif cukai dan program latihan komprehensif bagi memastikan pengadaptasian teknologi agtech IoT dan AI ini dapat diakses dan digunapakai secara meluas oleh kumpulan sasaran ini bukan hanya tertumpu kepada syarikat peladangan besar sahaja. Terima kasih. Jalan Menteri. Ya, untuk makluman YP, sebenarnya MPOP, Lembaga Minyak Sawit Malaysia telah membangunkan dua aplikasi utama iaitu My Sawit dan Tekno Sawit dengan kerjasama dengan UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Aplikasi Tekno Sawit berfungsi sebagai panduan kepada pekebun kecil dalam memilih jenis jentera mekanisasi dan otomasi yang sesuai untuk berbagai kerja di ladang bagi meningkatkan kecekapan dan produktiviti. Yang ini untuk uh, MyS, uh, yang ini untuk Tekno Sawit. Dan satu lagi aplikasi My Sawit yang ini bertujuan untuk membantu pengurusan operasi ladang sawit. Aplikasi ini merangkumi fungsi pemantauan kerja di lot pokok, perekodan hasil duaian, pembajaan serta aspek pengurusan lain yang berkaitan. Malaysia dijangka akan dilancarkan pada uh, masa yang terdekat memberi kemudahan kepada pekebun kecil dalam, peng, meng, dalam menguruskan latang mereka dengan lebih sistematik dan berkesan. So kedua-dua ini dipanggutkan oleh MBOB dan akan uh, uh, dan aplikasi ini senang download oleh pekebun ke, kecil. In, inilah yang cara MBOB. Baik, saya nyambut ledang. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi dan Ketua. Bila kita sebut tentang Agtech Uh, maknanya kita ingin melihat benar-benar teknologi digunakan untuk meningkatkan produktiviti, mengurangkan kos seperti mana yang disebut oleh oleh hormat Timbalan Menteri tadi. Tapi saya rasa kita nak lihat betul-betul uh, ada projek-projek yang berkenaan ini dilaksanakan. Uh, saya tahu sedar bahawa ada sebelum-sebelum ini Kementerian Digital di bawah MDEC telah melaksanakan kerjasama dengan KPKM banyak projek-projek Chili dan sebagainya yang telah pun menggunakan teknologi digital untuk membantu menghasilkan tanaman tuayan, memastikan tanah itu tahu tanah status tanah, melakukan perairan. Jadi soalannya ialah apakah uh, perladangan komoditi ini boleh kita benar-benar menggunakan digital architect dan ada tak kes-kes khusus yang telah pun ada dilaksanakan oleh pihak kementerian. Terima kasih. Silakan menteri. Ya, terima kasih kepada Ahli, ahli Parlimen Letang di, di mana beliau juga Pengurusi untuk MTEC uh, So yang untuk uh, kerjasama di antara KPK dengan MTEC ini uh, setahu saya Atas sebuah Kilang uh, Minsawi Industri di Kuala Kangsar Mereka merupakan uh, Palm Oil Mew uh, Yang pertama yang menggunakan Kecerdasan buatan AI Dan saya pernah melawat ke Kaki ke dan kegilang ni dan yang manager atau pengurus yang mewakili MTech untuk at ini pun pernah uh, melawat ke kawat ke tapak ini dan kemungkinan ada satu grant uh, grand batanan diwujudkan untuk menggalakkan palm untuk menggunakan AI uh, di uh, pengurusan kilang uh, palm mereka ini. Terima kasih. Baik, seterusnya saya jemput Tuan Kasivan, anak lelaki Subramaniam Sungai Siput. Terima kasih Tuan Sri Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 11. Silakan menteri. Tuan Yang di-Pertua, izinkan saya menjawab soalan ini bagi pihak Kementerian Pendidikan Tinggi. Sejak tahun 2004 sehingga 30 September 2025, sebanyak 7,164,667 akaun simpanan SSPN telah dibuka oleh rakyat Malaysia dengan jumlah keseluruhan deposit sebanyak ringgit Malaysia 22.47 bilion. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 6.6 juta 31204 akaun adalah merupakan akaun simpanan SSPN Prime dengan jumlah deposit sebanyak ringgit Malaysia 20.33 bilion dan sebanyak 1,133,473 akaun adalah merupakan akaun simpanan SSPN Plus dengan jumlah deposit ringgit Malaysia 2.14 bilion ringgit Malaysia. Sekian terima kasih. Baik. Terima kasih Put. Silakan. Uh, terima kasih Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri yang Jawab mewakili Kementerian Pendidikan Tinggi. Uh, soalan tambahan saya, saya mohon uh, yang berhormat uh, Tuan Menteri, menyatakan uh, siapakah yang layak mendapat pelepasan taksiran cukai pendapatan sekiranya menabur dalam simpanan SSPN dan berapakah amount pelepasan yang diberikan. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Baik, Syirah Menteri. Terima kasih uh, yang berhormat tuan yang dipertua ibu atau bapa atau ibu atau bapa angkat atau penjaga yang sah daripada dari segi undang-undang yang menyimpan dalam akaun simpanan SSPN Prime atau simpanan SSPN Plus untuk manfaat anak iaitu penerima manfaat diberi pelepasan taksiran cukai pendapatan sehingga maksimum ringgit Malaysia 8000 ringgit setahun berdasarkan jumlah simpanan bersih tahun taksiran semasa. Sekian, terima kasih. Ya, silakan Jerlun. Uh, terima kasih uh, Tanseri yang dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Menyentuh tentang isu SSPNI yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi, saya ingin menarik perhatian tentang wujudnya kekeliruan di antara dua skim ini. Satu SSPNI dan yang kedua SSPNI Plus. SSPNI, akaun simpanan pendidikan biasa tanpa pelindungan takaful. Manakala SSPNI Plus, akaun simpanan dengan pelindungan takaful bulanan. Ya, bergantung kepada gabungan simpanan campur dengan takaful. Isunya sekarang, ramai pencarum rasa terkeliru bahawa sebahagian daripada caruman SSPNI ini digunakan untuk tujuan kaful, takaful. Bukan untuk simpanan dengan tujuan untuk mendapat pengecualian cukai pendapatan. Jadi soalan saya di sini, adakah pencarum diberikan hak pilihan sama ada untuk masuk dalam kategori simpanan sahaja atau simpanan plus takaful. Isu yang kedua, tentang promosi dan pemasaran yang menimbulkan kekeliruan tadi. Ya, ejen promosi SSPNI ya, kadang kala dia terlalu menekankan aspek mempromosikan produk takaful berbanding dengan kelebihan simpanan SSPNI itu. Ini menyebabkan penyimpan atau pencarum tidak faham yang mana perlu diberi keutamaan. Sama ada simpanan untuk tujuan pendidikan ataupun untuk takaful bagi tujuan mendapat pengecualian cukai pendapatan. Soalannya di sini, adakah boleh SSPNI ini mengecualikan penglibatan ejen SSPNI yang dilantik itu bukan bertujuan untuk mempromosi tetapi mencari seramai mungkin pencarum-pencarum yang berminat dengan SSPNI ini. Sekian terima kasih. Terima Baik. kasih atas soalan yang dikemukakan berkenaan dengan kekeliruan produk uh, SSPN. Jawapan untuk ketiga-tiga soalan yang dibangkitkan itu akan diberikan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi kepada yang berhormat. Terima kasih. Baik. Secara bertulis. Saya jemput uh, seterusnya Datuk Syed.